Okey bang, kalau nak guna link yang sama sebab abang tengah run FB Ads, abang buat duplicate. Okey, bila klik duplicate, mana link dia guna link sama, cuma dia ada tambah copy. So kita remove dia punya copy bila produk dah siap. Sekarang kita buat baju ni. Okey, gambar kita biarkan dulu walaupun dia tak optimize. Okey. So dekat attribute ni, variation dan size ni kita remove. Mula-mula remove variation dulu. Okay, delete all. Okay, lepas tu dia delete semua variasi. Lepas tu kita pergi attribute. Okay, kita remove semua sebab yang ni memang tak boleh pakai, conflict. Okay, lepas tu kita ambil, kita refresh sekali. Okay, refresh. Okay, lepas refresh, pergi attribute ni. Attribute saya dah letak siap-siap. Add existing kan, dia ada size, dia ada variation. So ambil variasi. So tak payah type. Masalah sebelum ni staff abang type. So sekarang tak payah type. Saya dah siapkan siap-siap. Color, klik je dia keluar. Color round neck dengan round neck long sleeve. Okay, so kita save. Okay, lepas save ni kita tambah lagi satu attribute, size. Okay, dah ada size ni kan. Size pun saya dah buat sampai 7XL. So abang just tambah je. Okay, start dengan XS, S, sampai habis lah ni. M, L, XL, 2XL. Aduh, 3 hari punya masa cari benda ni je sebenarnya. Bukan sebab konflik apa-apa, memang silap. Inilah silap tambah produk attribute je. 3 hari makan masa air je. Alhamdulillah hari ni jumpa. Ya, 7XL. Okay, 7XL. Save. Okay, lepas siap semua ni, pergi variasi. Okay, generate. Okay, lepas generate, okay, kat sini masukkan harga dia lah. Harga asal RM74. Okay, kita masukkan harga asal. Okay, lepas masukkan harga asal, so satu-satu ni dah boleh masukkan ni lah. Weight pun saya dah automatik kan, 0.25kg selai. Staff abang cuma tambah sale price untuk round neck, untuk collar, sebab dia lain-lain kan. So yang tu je bang. Lepas tu save. Kita klik save, publish. Ya, dia belakang dia ada copy, itu je kita kena buang. So copy ni klik je edit. Kan, klik je edit, buang copy ni je, dash copy. Buang dash copy. Tapi sebelum buang dash copy ni, abang pastikan produk ni dah delete. Produk lama dah delete. Okay, produk lama dah delete. Mana yang produk lama? Ni produk asal dia kan, yang staff abang buat. Ini yang kita buat tadi. So delete dulu yang ni, pergi trash, terus masuk trash sebab kita boleh revert balik kalau dia error. Okay, trash, barulah publish yang ni. Bila yang ni kita dah buang tu sampah, trash. So pergi balik sini, buang copy ni, remove copy. Lepas tu dia punya sini, dia punya apa, pemaling ni pun kita buang dash copy. So klik je okay. Okay, publish. So dia akan jadi standard balik. Macam tu je bang. Satu line, satu line, satu pattern, satu pattern. Okay bang.